Okay guys, assalamualaikum. Selamat kembali ke channel aku. Yang baru jumpa channel aku, selamat datang. So hari ni aku nak buat walk around sikit. Aku nak buat walk around untuk motor BMW S1000RR. Tak banyak lagi aku buat dekat motor ni. Kita belanja apa yang ada. So ni windshield daripada BMW. Memang dark smoke ya. Agak kemas. Tak berapa nak kembung sangat. So tayar yang aku dapat daripada BMW ni, tayar Bridgestone S21R Hypersport Battlex. Kita tengok bahagian depan ni. Okay, brake pump dia bagi Nissin. Nissin brake pump radial. Dia direct terus. Tak ada 90 degree ke apa. So feedback dia memang sedap. Tu tangki minyak dia. Then brake caliper daripada Hayes. Tapi dia cop BMW dekat depan ni. Marzocchi. Aku pun tak tahu macam nak pronounce dia. Dia punya fork. Fork dia ada DDC, electronic control. Bahagian bawah tu, so frame slider daripada Evotec, exhaust slider daripada Evotec, then standard exhaust, standard system. And then aku pakai Sleon Akrapovic, rear footpeg aku dah sebut. And then ada exhaust slider belakang pula dengan bobin untuk stand. Okay, ni tail light daripada TST Industries. Tail light paling baru ni, dia klik-klik dalam video ni. Actual dia tak berkelip pun. Ni race kit cover daripada BMW. Kotor dah. Race kit cover ni harga dalam 200 lebih. Aku ada buat video sebelum ni. Boleh check atas ni. Dan sekali aku beli dengan dia punya rear apa, low mount untuk nombor plate. Tayar S21. Okay, brake belakang caliper daripada Brembo, single port. Single kot. And then brake pump. Pump dia aku tak pasti brake apa. Tapi dia link dua-dua brake ni. ABS system dia ada Bosch. Sebelah sini swing arm dia memang handsome lah, swing arm dia macam swing arm GP. Belakang pun suspension elektronik. Ni ada adjuster controller dia. Bukan plastik je. And then seat masih original. Tak ada tukar seat ke apa. Stone grip, tank grip daripada stone grip. Ini generic apa aku pun tak tahu kot. Tempad, quick shift, up and down, auto blipper, quick shift. Memang cun, smooth gila. Tapi rasa spongy sikit, tak rasa solid. Tapi smooth lah. So tu je so far. Oh, yang race kit cover tu dia ada sekali untuk cover sini, remove korang punya side mirror. Tapi aku tak pakai sebab dia akan keluar error. Bukan error lah, dia just notification warning macam tu. Cuma annoying lah keluar macam tu. Kalau korang nak remove, korang kena masuk race mode. Bila masuk race mode, aku tak boleh connect dengan phone. So tak berapa sesuai untuk aku guna. So alang-alang tu, kita belanja start. So, kita tengok screen dia. RR. Yeah. Baru 4,600 km. So, daripada jauh sikit bunyi. Dan aku ada tambah mount phone, frame mount, S-grip pakai stem. Boleh check video kat atas ni. Itu ni memang handsome lah, tak dinafikan. Tapi ada yang kurang berminat dengan design baru ni. Ada yang prefer lagi design yang lama. Mata sebelah lain, sebelah lain tu kan. Tapi jangan risau, korang still ada sirip korang.
walaupun kecil sikit. So itu saja. Kita jumpa lagi di video akan datang. Ciao, assalamualaikum.